Yes. Karen. Oh shit, respond to Alondra. Oh, okay. Karen Midler. Karen Midler. Capture a picture, find evidence, EMF. Okay, Karen Midler. Saya mau EMF. Sampai inilah. Dapat dengar? Tengok. Just give us. Sorry. Dapat. Hello. Dapat dengar? Yang saya punya in-game voice. Dapat kah? Tekan. Kamu mute lo. Asyik. Hello. Kau dengar aku ke Asyik? Oi, bo, ambil salt. Asyik. Ambil salt dulu. Asyik. Cara taktik. Give us a sign. Ini. Ambil salt. Kata cukup. Saya dapat. Nah, saya ambil kamera ni lah. Saya ambil salt dengan tu. Ada tips main ni. Kalau mau ada hantu, kamu tak sana. Nanti. Jom. Okay, jom. Siapa ada empty hand? Jom, siapa yang mute dah? Oi, guna je Discord. Asyik. Dapat dengar kah tadi? Dapat. Ada dengar tu? Saya dapat dengar masa depan kamu. Okay, jom. Iya. Tapi dapat dengar lah tadi. Ya. Wih, cibai apa ni? Oh shit, gelap cua. Mana rumah? Ya, apa rumah ni? Oh ya, ada kunci tak? Siapa ambil kunci tak? Aku. What the? Karen Miller. Bila? Karen Miller. Kita pergi semua bilik. Cari tu. Mana termometer ya? Saya sini. Okay, kamu cari bilik yang paling sejuk. Ya, tahu saya. Saya cari EMF 5 lah. Terpasang air ni. Jangan lo. Oh, cari dirty water. Belum gi. Kamu belum kah? Belum gi, lama gi. Ada 5 minit. Kamu mau saya set kamera kan? Okay, kita buka pintu dulu lah. Supaya kita dapat senang hiding. Cuma naik. Siapa dah pegang tu tadi ya? Paper. Shit. Saya. Rasa ni spot bagus lah, macam saya tak kamera sini ya. Oi, sial, saya takut lah pergi basement seorang. Mana kamu? Woi. Waduh. Ni Sasa bagus. Hello, kamu dengar kah? Dengar. Mana kamu? Masih ini saya belakang kamu. Oh, sial. Mana kamu? Saya set kamera tadi. Jom lah basement lah. Yo, saya ikut kamu. Saya pun takut juga dia. Situ lah. Aku mau on ya. Mana dia? Belen, mana kamu? Tadi. Belen. Saya takut. Okay, dah. Mana kamu? Tengah living room. Kamu mau tahu tadi? Kami duduk dekat basement dah. Kamu tahu tadi, Syik? Bola tadi. Tengah living room kamu. Apal? Ya. Ini sini kamu. Yang melantun depan mata aku. Mana? Belakang kamu. Sial. Wuih, siapa tutup pintu? Wuduh! Siapa tutup pintu? Mana Byron? Ni siapa ni? Aku. Ini, saya dekat luar ni. What's up? Dekat belakang luar ni. Bawah ni ya? Dekat luar, dekat tap saya. Tak. Hantu tadi, baru tu kan? Ya. Yes, cetak ni ya. Cap. Haa, macam ni lah. EMF reader berapa tadi? Dua tadi. Dua. Oi, siapa tu pintu bodoh. Oi, bagi lampu lo. Siapa ni? Strength. Wei, strength tinggi oi. Oi, tolong saya sini. Siapa ni? Siapa kat basement ni? Asyik. Ah, saya. Ah, asyik tolong lampu sini lo. Di sini kan bola ni. Siapa ada empty hand? Macam mana nak turunkan benda tu? Karen Miller. F kan? Lau, Karen Miller. Karen Miller. Give us a sign. Karen Miller. Hello, Karen Miller. Where are you? Lau.
Oh, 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 ada pintu bunyi teh. Oh, ada pintu bunyi teh. Oh, ada pintu bunyi teh. Nih kak, Ajay. Kamu dapat? Dapat. Eh dah. Kita perlu ambil gambar nanti. Gambar tu dekat. Ya. Pergi atas sem. Aja lah. Cari, aku cari EMF reader. Bunyi apa tu? Karen Miller. Karen Miller. Karen, Karen, Kevin, do you want to speak Kevin to the apa? Manager? Bila Karen Miller. Oh, so, oh shit shit. Oh, jangan tutup pintu bodoh. Woi. Woi, woi, dirty water. Dirty water. Tu, atas. Ni, ni. Sini, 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 sini. Dirty water. Ambil gambar, ambil gambar. Kejap, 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 kejap. Jangan blok. Dah. Ada? Dah. Coklat. Oi, oh, siapa tutup pintu tadi, oi? Ha? Mana ada tu? Sini sejuk, sini sejuk, sini sejuk. Bilik ni, bilik ni. Cerah pun cerah ya, memang pun. Depan saya. Karen Bila, Karen Bila. Kemarin tengok mereka. Ni, anak, anak patok. Guys, mana kamu? Sini saya. Ini ni, ni, rumah bilik depan tu, depan, depan ni, ni, ni. Siapa ni? Apa tu? Asyik, asyik, asyik. Mana bilik depan ni? Ni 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 sini sini ikut saya, mana kamu orang pergi? Mana kamu susah betul lah tengok cuma nak bawa kat atas nang. Mana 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 mana. Kamu laki kan Myron? Yang pegang termometer. Ha. Ya, termometer ni saya. Okey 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 okey. Mana mana? Ni depan ni. Oi oi oi. Oh ada dua. Karen Miller. Dia dia dah cakap kat tadi. Ada ada. Hash. Apa yang ada? Ayo kita tu. Lari lari lari. Kiwa aduh. Oh cek cek tu lo. Siapa tutup pintu tadi? Tada. Ada, bukan saya. Saya dah ada. Oh cik. Piti. Oh oh general kita evidence EMF level 5 ah. Alright. Lepas tu ada spirit box kah? Kamu ada guna spirit box tadi? Ada spirit box. Ya. Dia harsh itu dah. Tu cakap kan? Harsh betul. Ya dia si cakap dia. So evidence satu kamu EMF level 5 lah. Ah ah. Evidence nombor 2 tu freezing temperature. Tak. Tak ada. No evidence. Sejuk, kamu ada nampak cold breath kat tadi? Tak ada kan? Tak ada. Ah, tak ada lah tu. Okay. Eh, dia dah masuk. Crucifix. Mana crucifix? Saya pegang crucifix. Saya. La. Selalu dia lau pegang crucifix. Tapi saya tak pandai pakai. Kau mau saya pakai ke? Oh, tak maulah. Kamu mau UV light kamu? Cek. Masak telur eh, masak telur. UV light saya dekat tu basement. Apa kamu? Aja, aja, aja. Saya tengok. Di depan eh, saya ready ambil gambar ni. Fingerprint. Tiap basement lo. Jangan panggil dia lo, jangan. Yap. Ya, tak ada tu, soft tu. Woi, bunyi apa itu? Cabek lah. Kamu orang ke basement kah? Ini apa nih, soft kah? Ya. Juga di atas. Mana buku kamu orang? Siapa ambil buku? Ada. Saya ada. Kamu tak letak kah? Tadi saya letak tadi, tapi mana? Saya dah writing. Dah itu lock guys. Belum. Uy, shit. Cibai cuba bayang-bayang tu. Kamu letak mana? Uy, mana tu? Okay, letak sini. Cap saya sok lock. Salah. Uy, tepi. Okay, mana sebenarnya UV light? Ha tu dia. Apa? Ken dah. Apanya Ken? Nak benda ya footprint kan dai. Wei, kamu orang dengar dia ke?
Tak ada. Saya dah, Pal. Tu lampu merah. Siapa siap? Oh, EBF level 5. Okay. Mana ada? Karen bila. Sama ambil gambar ni. Come on, man. Come on, man. Show yourself. Sama ambil gambar ni. Hello, Karen Bila. If you're there, show us a sign. Where are you? Karen Bila. Give us a sign. Karen Bila. Give us a sign, you son of a gun. Lau, bagi saya. Wui, ada writing. Kamu mau spirit box kan? Wui, ada writing, oi. Oka. Mana? Ni. Oh, ghost writing. Okay. Situ dah. Apa kan? Ada pedak pun? Apa kita tengok lah? Kau ke dia? Ada. Cau. Lari lah. Kamu orang tinggalkan saya, oi. Bodoh tu, bodoh ni. Dah saya bagi lampu. Dah. Okey dah. Nah, siapa mau ni? Spirit box ni tadi. Mek, saya dah tak payah dah. Kamu tu. I ghost writing second evidence. Macam demonic bah. Macam demon bah. Revenant ataupun Shade ataupun Oni. Jap. Oni saya punya. Belum lagi. Apa lagi satu? Belum lagi lah. Oi, mana kamu set kamera ni? Lau. Spirit box eh. Dekat kitchen, antara kitchen dengan living room. Dengan living room. Saya rasa bagus kita set dekat apa tu? Set dekat bilik tu tadi lah. Ya kah, jom lah. Yo, tengok sanity saya 56 dah tinggal. Sial. Tengok saya. 10. Eh, dah 25 saya. Oi, kalau sanity, saya rasa saya orang pertama mati ni nanti. Spirit box tu. Mana ambil ni spirit box? Nah, Byron. Mana mu? Saya lah, aku lah. Aku kami gambar. Baiklah, cuba. Masuk lagi sekali. Siap lo, tengok aktiviti tu. Gila, tempat sekarang. Chill lo. Okay, apa nama? Respond to people who are alone. Okay, so siapa mau? Saya speaking dengan dia. Berani makin bagus lah. Oi, saya set up kamera dengan Lau lah je lah Lau. Okay, saya pergi bilik atas tu, saya tanya, saya cakap dengan dia. Oi, lampu atas buka. Siapa buka? Kata orang buka. Lau. Okay, kamu ambil kamera sini. Nama mana tadi? Karen Miller. Ambil kamera tu. Tu. Tolong dekat strap. Tengok aktiviti. Saya pergi lah. Ambil lah. Okay, kemudian turun ke bawah ni. Stay on here. Apa mau tinggalkan ni? Kejap. Kami buat tu. Record pula. Kami buat record pula. Mana kamu? Kamu pergi atas kah? Tak apa atas. Ya. Okay, sini dia. Jap, kamu orang perlu crucifix ni, ambil ni. Kak, keluar lo, seorang. Tak ada dia dalam rumah ni. Mesti angle kau, woi angle kau lawak ke? Okay lah, boleh lah. Lawak kah? Boleh. Boleh kah? Bawah tu ni. Ambil crucifix. Siapa dah ambil EMF tak? Aku. Boleh ambil crucifix ni. Aku lah ambil crucifix kan? Nah. Ni, mana tu tadi? Nah, ambil tu. Cuba tekan B. Pasal check up. Hello. Tekan B. B. Hello. Yo, walkie-talkie. Boleh dengar kah? Nak kumpul. WhatsApp, walkie-talkie ni. Aku boleh dengar? Jid. Hello. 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 Okay. Yeah, guys. Can you guys hear me? Yeah. Can you guys hear me? I'm in the house right now. Come on. Tapi kalau by the way, power supply tertutup ah. On kalau. It's
Hujan tekan dulu orang salah Discord. Okay, jom. Karen Miller, are you here? Karen Miller. I think top is clear. I'm going into the room. Hui, hui, Salty. Hui, hui. Nih, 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 Salt. Aku ambil gambar, Salt, setengah. Nih. Atas, tengah bilik. Oi, janganlah tinggalkan saya, Satu setengah. Oh shit. Aku kami gambar. Shhh. Hati-hati, oi. Aku kami gambar. Lepui. Sorry lah, saya cawal lu. Naju lari lah. Oi, aku ada dengar bunyi toy. Aku ada dengar bunyi. Sebi ada. Oi, aku mau lari. Fingerprint kan tu. Semua mau ambil gambar dia ke? Susah lah. Sudah ambil gambar. Gila, 10 activity. Revenant lah tu kan. Ada tu. Mau capture foto ke? Ajulah capture foto. Sekejap, mana UV light tadi? Dengan saya. Ya, apa evident kedua lah? Apa evident kedua lah? Shit, evident kedua is ghostwriting. Ada apa tak? Ya, ghostwriting, lau. Tak aku, pasal evident saya. Tak. Oh, yeah, bye guys. Bye guys. Level 5. Saya pakai UV light lah. Ikut saya. Sasa ada lah fingerprint tu nanti. Saya kita nak test lho. Aku mesti crucifix tak? Aku engkau crucifix. Macam mana tadi, Baren? Kau ada. Nong ke depan. Baren, macam mana pakai crucifix? Letak atas lantai. Lepas tu, saya berdiri lah. Ya, berdiri atas. G lah? G lah. Ya, G buang je. Tak ada pun. Kalau kamu punya flashlight start to flickering kan, tutup je flashlight, lari dan tepuk. Okay. Asyik kamu punya sanity level sangat rendah, keluar kamu. Kamu keluar. Okay. Saya keluar. Saya yang real life pun sanity saya pun dah. Oi, siapa dengan saya kat atas ni? Saya. Lau. Ini ada. Okey, kamu naik lah, saya cek. Saya tak ada apa-apa. Okey, dekat kiri lah, dekat kursi. Dah. Okey. Nah, bayar. Nah, temperature. Okey, saya seorang ah. Aku dekat kungka aku sifik dalam meja. Oi, lau. Alih kamera lock sikit, Alam kau. Engkau crucifix, engkau atas tu. Oh, diri dia. Kamu letak dekat meja dekat saya. Kamu letak dekat meja. Kecap. Boleh kah? Lau. Kecap. Mana, Ken? Apa, letak mana? Meja. Ken, letak dekat tu ya. Bukan meja. Meja. Situ kah? Lepasnya buka. Dapat nampak kah? Lepas. Tak, saya cakap dengan dia. Dapat. Okay. Ke kiri sikit, ke kiri sikit tadi. Macam ni, okey? Kejap, belum. Kamu 20 keluar. Macam ni? Okey, ciao. Okey, coba. Bodoh, Kento. Okey, tutup pintu lah, diingat aku dah debu ke? Aku sifik tak ambil ni kah? No. Dia tinggal crucifix kah, Ken? Ya. Yeah. Yeah. No, that's one suit. Oi, kita perlu satu lagi. Baren, crucifix tinggal. Karen Miller. Sendiri sana, ada crucifix sana. Sendiri. Saya cakap sama dia. Dia tekan serang saya. Kan? Sok tu bukan fingerprint kah? Saya lah. Tapi tak ada fingerprint, saya pasang UV tadi. Dia lalu je. Kalau dah kena pijak itu bukan kira fingerprint eh? Ayo coba. Kita coba ambil gambar lah. Kita coba ambil gambar. Revenant lah ni. Itu saya dah set Revenant lah. Saya tak berani mau ambil gambar ni. Takut. Okay, saya teman kamu lah. Tapi by the way, ayo. Kamu orang stay lho. Saya cakap dengan dia. Siapa buka power source kah? Like. Jom, kita empat pergi buka lo. Jom. Oi, siapa? Je. Tak sampai gambar writing tu, evidence. Kevin Miller show us a sign.
Karen Miller. Show yourself, Karen Miller. Show yourself. Karen Miller. Karen Miller. Give Karen. More like. More like. Karen. Oh! Karen Miller. Coba kita main malam. Woi, bunyi apa tuh? Bunyi pintu, woi. Oi, pintu, oi, bed door tertutup, oi, bed door tertutup. Bed door tertutup, oi. Macam mana aku civic ni lah? Mila, Karen, Mila, Karen, Mila, Karen. Oi, kamu dengar saya kah? Dengar, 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 dengar. Karen, Mila. Bed door tertutup. Oi, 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 mana ada window tutup? Wah, oh, dah saya dah ambil gambar. Ada tutup. Gila lah. Tengok gambar tu. Perfect tu. Berapa jenis? Jenis. Eh, dapat. Oi. Tengok, tengok, tengok. Apa? Avengers hunting with a crucifix. Dapat kita tu buat. Ya, so, so, saya drop sana tadi. Okay. So, Revenant. So ghost, ghost sighting ada tadi. Apa ya? Apa ya? Sesa fingerprint orang kan. Ada fingerprint. Revenant lah, Revenant ni. Saya chop Revenant. Chop okay, dah. Dah. Gila tengok saya gila 19. Gila saya ambil gambar. Mana tidak takut. Woi, kasih pick tinggal. Apa? Gila lah. Sibai, penakut semua. Lau. Lau ni yang penakut. Sibai semua kita. Welcome back. I've got some jobs ready for you. Gila, aku ambil gambar. Revenant, wey. Haa, Revenant. Yes. 60. 60.